dan Dr. Andes Hasbullah. Koordinator Jakarta, Haji Isnanu Esa dan Haji Andri Mulyanikoto. Nama-nama yang selalu dikenal sebagai panitia penuntut, Haji Tabrani HS, Haji Hasuduman, HF Jabir, Panil Jur, Hidayat, Haji Yusran Dahlan, Herman, Edi Indrajaya, Sarwani, Haji Rojain, Arhan Basir, Haji Songo Haler, Dr. Andes Haji Abdul Samad, Ardia Nur Esa, Haji Abdul Rasid MPD, Haji Muhammad Aini MPD, Antum Risnawati, Dr. Andes Haji Rahmat, Haji Mawardi, Anwar Sadat SPI, Fahrul Rahmadani, dan lain-lain yang telah disebut.